Menteri Besar Dato' Ahmad Razif Abdul Rahman menghadiri majlis bacaan Yasin dan solat hajat kesyukuran di bangunan UMNO Kuala Terengganu. Majlis yang bermula kira-kira pukul 7 petang itu diadakan sempena pelantikan beliau sebagai Menteri Besar Terengganu ke-14 baru-baru ini. Turut hadir Pegawai Pembangunan Parlimen Kuala Terengganu Dato' Muhammad Sabri Awi yang juga Ketua UMNO Bahagian, timbalannya Dato' Wan Hisham Wan Saleh serta Naib Badrul Hisham Zaki dan pemimpin masyarakat setempat. Majlis yang dimulakan dengan solat maghrib berjemaah itu kemudian disusuli dengan bacaan surah Yasin dan tahlil serta doa selamat sebelum solat isyak. Ahmad Razif kemudiannya menurunkan tanda tangan merasmikan Dewan Datuk Haji Abu Bakar Daud di bangunan itu.